لَمْبايُونْ القرآن دَاتُوكْ دُكْتُورْ حَاجِي مُحَمَّدْ اَلسَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللهِ وَبَرَكَاتُهُ الْحَمْدُ لِلَّهِ وَالصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَى رَسُولِ اللهِ إِنَّ الْحَمْدَ لِلَّهِ نَحْمَدُهُ وَنَسْتَعِينُهُ وَنَسْتَهْدِيهِ وَنَسْتَغْفِرُهُ وَنَتُوبُ إِلَيْهِ وَنَتَوَكَّلُ عَلَيْهِ وَنَعُوذُ بِاللهِ مِنْ شُرُورِ أَنْفُسِنَا وَسَيِّئَاتِ أَعْمَالِنَا مَنْ يَهْدِهِ اللهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَنْ يُضْلِلْ فَلَا هَادِيَ لَهُ اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslim muslimat ini dimuliakan Allah sekalian alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu taala kita pada pada bahagian terakhir daripada tafsir surah Rum tadabbur surah yang mulia ni bagi tuan Miki tafsir bin kasir turun buka pada jilid yang ketujuh muka surat 262 a'udzubillahi minasyaitanir rajim walaqad darabna lin-nasi fi hadzal quran min kulli mathal wa la in ji'tahum bi ayatin la yaqulanna alladhina kafaru in antum illa mubtilun kadhalika yatba'u Allahu ala qulubi alladhina la ya'lamun fasbir inna wa'dallahi wa الله حق ولا يستخفنك الذين لا dan sungguhnya telah kami buat dalam al-Quran ini segala macam perumpamaan untuk manusia dan sungguhnya jika kamu membawa kepada mereka satu ayat pastilah orang-orang kafir itu berkata kamu tidak lain hanyalah orang-orang yang buat kepalsuan belaka demikianlah Allah memejamkan hati orang-orang yang tidak mahu memahami maka bersabarlah kamu sesungguhnya janji Allah adalah benar dan sekali-kali janganlah orang-orang yang tidak meyakini kebenaran ayat. ayat Allah itu menggelisahkanmu kita lihat bagaimana dikemukakan teori ke pimpinan yang menepati kehendak Allah SWT iaitulah menghargai insan sebagai customer kita sebagai klien dan sama, -sama mentaati perintah Allah SWT dan tidak kompromi dalam perkara-perkara bersifat akidah maka di hujung ayat ini telah saya terangkan kepada tuan-tuan namun ada satu perkara yang menarik yang dibawakan oleh lima ibn atiyah dan tafsirnya iaitu bila menyebut tentang waqal utul ilma wal iman berkatalah mereka yang diberikan ilmu dan juga iman dalam ayat yang terdahulu di sini dalam bahasa Arab menjelaskan bahawa ada taklim dan juga takhir namun demikian ini sebenarnya al-ilmu itu Ia tadhamman al-iman kata beliau ilmu sebenarnya membawa kepada iman ilmu menyebabkan seseorang rasa beriman itu sehingga dapat diterangkan dan ditunjukkan ditunjukkan dengan akhlak yang betul ini samalah dengan ayat Allah SWT kalau kita perhatikan Fakihatun wa nakhlun wa ruman Allah SWT Nyatakan buah-buahan kemudian nakhlun nakhlun dengan kurma ruman kenapa sebut dua kali pengulangan malaik dia sebut fakihat ini adalah untuk penyebutan yang dipanggil sebagai Khassahu tashrifan ini bahasa Arab dipanggil satu bab daripada penyebutan zikrul khas ba'dal am bagi tujuan untuk menekankan asyaraf kemuliaan yang terdapat pada kalimah yang ditekankan itu kata Imam Ibn Atiyah sebenarnya menyebut al-ilmu cukup dah kerana orang beriman lah orang berilmu mustahillah orang itu jadi orang beriman dalam keadaan yang tidak berilmu ilmu yang menyuruh kepada iman begitu maksud beliau dan mesti ada tindak balas yang dibuktikan dengan perilaku itu sebab kita dapat lihat sebagai contohnya kisah yang begitu masyhur dalam bab muraqabatullah contohnya dalam riyadhus salihin bab muraqabah tentu tentu tahu kisah yang berkaitan tentang Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu terlalu banyak contoh untuk kita ambil sebagai panduan bagaimana nak menjadikan kehidupan pentadbiran negara organisasi keluarga berteraskan kepada kualiti yang hebat seperti yang ada pada Umar Khattab radhiyallahu anhu maka kalau kita lihat si Umar ni pergi merayau melihat memantau keadaan rakyatnya mencari untuk melihat apa-apa penambahbaikan kepada kepimpinannya Si Umar cuba untuk menguji seorang pekerja ladang ternak di mana budak lelaki ni seorang hamba daripada zahirnya tahu dia merupakan hamba kulitnya perilakunya sikapnya sifatnya maka si Umar keluarganya dengan bertanya kepadanya jual lah kepada aku seekor daripada kambing itu nah, kaitan berkaitan saya nak bawa kepada tuan-tuan di hujung surat room. Ini. bagaimana program Islam yang ada dalam minda itu dengan iman diterjemahkan dengan akhlak tidak balas yang betul katakanlah kepada tuan nanti bahawa segala makannya Sayyid Omar menguji kejujuran budak hitam ni tadi bila mendengar kata-kata yang diusulkan itu hamba ini menjawab di mana Tuhan Ayin Allah tengok tuan-tuan ini satu dialog yang kalau kita lihat kita hayati cukup melunakkan hati kita yang pada hari ini terlalu banyak menjadikan ukuran quran satu perkara bukannya pelayan di sisi Tuhan tapi pelayan di sisi manusia sehingga ada dengan kita yang tidak merasakan langsung pentingnya apa yang dimuhasabah oleh Allah SWT sedangkan ma'il fizu min qawlin la ladai raqibun atid tak ada satu yang dilafazkan pun melainkan ada catatannya oleh raqibun atid maka tengok tuan-tuan ini adalah sifat manusia pada zaman Umar Khattab kejadian macam ni merupakan kejadian yang biasa ke ataupun yang sukar untuk kita lihat dan mungkin dibaca seolah-olah macam dongengan saja ke dalam kaitan ilmu dan juga iman sekali lagi saya bawakan kepada tuan-tuan untuk renungan di hujung surah Rum ni. Itu sebab kalau kita lihat Alimah Al-Ghazali yang dipanggil dengan nama Hujatul Islam, Abu Hamid Al-Ghazali Hujatul Islam ni telah pun berusaha untuk mencari dan mewujudkannya kesejaran beriman supaya lahir dalam tindak tanduk ini dengan buku beliau bertajuk Ihya Ulumiddin Ihya Ulumiddin. Menghidupkan kembali ilmu-ilmu agama. Dari nama karya ini pun kita dah boleh merasakan agaknya dan memang sebenarnya Alimah Al-Ghazali ni merasakan bahawa praktik ilmu agama ni telah lah pun hampir mati jauh daripada iman maka tiba waktu untuk mensip CPR-nya menghidupkannya balik semula karya besar ini telah pun menggoncangkan dan mempengaruhi seluruh dunia Islam pada hari ini sekarang ni kita perlu macam apa yang dilakukan oleh Imam Ghazali kita perlu hidup kembali semula ilmu agama ni di negara kita ada banyak organisasi yang bukan merupakan usaha perseorangan seperti Imam Ghazali tapi semua ini memerlukan kepada satu konsentrasi satu tarkiz satu kesatuan sehingga dapat mewujudkan sukses balik semula seperti golongan yang keliru terhadap Islam dan amalannya pada hari ini. Ada seorang tokoh Islam terkemuka di Azhar telah pun wafat hampir satu tahun yang lalu, lebih satu tahun lalu sebenarnya, Syekh Abdul Halim Mahmud. Seorang tokoh Islam yang terkemuka di Azhar bernama Abdul Halim Mahmud telah wafat berapa puluh tahun sebelum ini. Beliau merupakan mantan Syekh Al Azhar. Dia menulis satu catatannya tentang rahsia kejayaan Imam Ghazali tulisan ini sehingga menjadi rujukan umat sejagat bahawa beliau mengatakan keikhlasan Imam Ghazali ini adalah modal utama. Dia berusaha untuk mengembalikan keikhlasan dalam hati dimulai dengan cadangan, dengan proses, dengan SOP-nya, dengan matlamatnya, dengan cita-citanya, contoh-contohnya. Al-Imam Al-Ghazali sendiri mengakui bahawa sebelumnya dia merasakan bahawa dirinya yang selama ini menuntut dalam hidup mencari populariti, mencari fame sehingga dapat satu position yang penting di sisi manusia dan juga di sisi pemimpin. Maka beliau merasakan ini satu sifat yang jauh daripada ikhlas. Itu juga kalau tuan-tuan lihat ada seorang jenis kawan daripada Mesir namanya Zaki Najib Mahmud. Beliau ni telah pun menulis, menceritakan kejayaan Imam Al Ghazali ni yang dihidupkan oleh Imam Al-Ghazali dia rasa takut kepada Allah khasyatullah murah kabatullah jadi takut yang mudah diucapkan oleh setiap lidah tapi Imam Al Ghazali berjaya mengalihkan sehingga menjadi satu panduan yang patut dipatuhi oleh hati sanubari kita kemudian beliau membawakan contoh-contoh hebat dalam kitabnya Ihya ul tadi yang menjadi satu rujukan penting bila kita nak masuk ke dunia tazkiyatun nufus tuan-tuan dan puan-puan sengaja saya bawakan untuk kita buat perkaitan surah ini dengan kehidupan kita kerana ia adalah satu terjemahan yang benar kepada Pimpinan yang sebenarnya bermula dengan diri kita sendiri sebelum sampai kepada pimpinan yang besar yang Allah bawakan kepada kita kejayaan bangsa-bangsa itu itu kejayaan mereka tapi tidak kekal kamu mampu mendapat satu kejayaan yang kekal dunia juga akhirat apabila kamu mengikuti segala kualiti yang ditetapkan ini jadi bila kita lihat dalam kisah yang saya bawakan pada kuliah yang sebelum ini bila golongan mentang Sayyidina Ali kan Allah wajah mereka ni merupakan golongan dipanggil sebagai khawarij mendengar Sayyidina Ali menjadi imam pada begitu sengaja dia menjerit dengan kuatnya mengatakan kepada Sayyid Ali membacakan ayat Quran itu ayat ke-65 surah az-zumar ia pernah kita bincangkan masa MCO yang lalu. Ta'awwuz billahi minasy syaitanir rajim. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la'in ashragtala ihbatanna 'amaluk wa la takunanna minal khasirin. Sungguh telah diwahyukan wahai muhammad dan kepada nabi-nabi yang sebelummu. Sungguh jika engkau mempersekutukan Allah, sescaya akan terhapus amalmu dan tentulah engkau termasuk golongan yang rugi. Katanya dengan penuh keyakinan menemplak senali ke Allah wajah. Senali mendengar apa yang disampaikan laki-laki khawarij itu, dia memahami apa yang dimaksudkan. Maksud dia, tujuan dia lalu senali pun dalam semayang subuhnya itu menjawab saya lagi baca hujung ayat surah Rum ini tuan-tuan A'udzubillahiminasyaitanirajim Fasbir inna wa'adallahi haq syaitan. Wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun. Bersabar kau, wahai Muhammad. Dan pengikut Muhammad, sungguh janji Allah itu benar. Dan sekali-kali jangan sampai orang yang tidak meyakini kebenaran ayat-ayat Allah itu menggelisahkan kau. Sekaligus selepas bayang, saya Ali pun berkata kepada para makmum, inilah dia seorang perkara yang benar. Tapi uri dabihil batil. Satu itu hak. Tapi dibawakan kepada versi yang salah. Dia membaca ayat itu betul. Tapi ayat itu ditujukan kepada apa yang kita muktamadkan dalam kepimpinan ini sebagai perkara yang benar yang kita kena membuat satu keputusan untuk kebaikan umat iaitu selepas Sayyidina Ali kan mengalah dalam peperangan Sifin itu maka mereka telah mula Sayyidina Ali tidak mahu meneruskan dan Sayyidina Ali tersilap Sayyidina Ali bersalah Sayyidina Ali tidak konsisten pada apa yang telah disyurahkan itu tuduhan-tuduhan golongan khawarij kepada Sayyidina Ali kan padahal kebenaran berpihak kepada beliau radhiyallahu anhu wa apa yang dapat kita fahami ini di hujung surah Rum ni bahagian terakhir ayat 58 59 60 bahawa ayat ni telah akan satu prinsip untuk kita ikuti. Yang pertama, Quran merupakan nikmat teragung bagi umat manusia. Kerana Quran dengan segala yang dibawa dengan penuh keterangan, al-bayinat yang menakjubkan, tamsilan, contoh perumpamaan-perumpamaan yang bersifat ilustratif, menjelaskan dia membimbing, memandu mereka kepada apa mereka perlukan. Bukan bawa satu contoh yang sifat bombastik, yang tidak realistik yang tidak mereka fahami. Tapi contoh-contoh dibawakan kepada mereka, contoh-contoh yang berlaku di depan mata kepala mereka. Mengapa mereka masih menolak? Jika Nabi Muhammad SAW tangga satu ayat Quran membawakan mukjizat-mukjizat -mu yang bersifat konkret seperti yang dimiliki oleh nabi-nabi terdahulu contohnya Nabi Musa memukul lautan hingga terbelah Nabi Musa menggunakan tongkatnya untuk menawan memakan ular-ular -ula yang ada di bawah sihir kalau demikian sekalipun contoh yang dibawa kaum Nabi Baginda SAW tetap orang-orang kafir akan berkata dengan ada sinis kamu ni wahai orang beriman tiada yang tidak bukan kamu ni tersesat mengikut seorang yang melakukan kebatilan buat kepalsuan ahli sihir yang terkemuka bagai-bagai label dikenakan kepada umat Islam kepada Rasulullah SAW jadi kita dapat lihat sebagaimana hati para tokoh pemimpin kekafiran dan syirik ini telah pun dikunci mati hingga dipanggil oleh Allah SWT dengan bagai panggilan psikologi yang bersifat buruk seperti itu seperti demikian pula lah dikunci mati hati orang yang tidak mengetahui perkara bersifat tauhid, perkara-perkara pokok dan asas kepada akidah gagal untuk memahami contoh-contoh yang dikemukakan sehat, pelajaran, ayat-ayat yang begitu nyata, yang begitu jelas dan segala bimbingan yang dikemukakan oleh Quran itu seperti yang pernah kita bincangkan bila Nabi SAW membuka kota Mekah berkata kepada sekalian mereka yang datang Izhabu fa'antumutulaka yang telah kita belajar dari Yusuf yang lalu La tathriba alaikum liyawum tak ada salah maka Nabi telah mendengar kepada prinsip, prinsip Islam sehingga kalangan mereka seperti Hindun itu menjawab Hindun ibu kepada Muawiyah dia adalah isi kepada Abu Sufyan maka bila mendengar kata-kata Nabi dan arahan Nabi bimbingan yang dikemukakan waktu Fathu Makkah itu dia berkata semua yang diseru itu adalah perkara yang kami telah amalkan contohnya larangan untuk berzina mana mungkin seorang perempuan yang mulia dari keluarga yang mulia bebas perempuan merdeka berzina mana mungkin mencuri kecuali dah mencuri pada uang suami kerana suami itu kedekut contohnya dalam contoh yang dikemukakan itu jadi begitu jelas nasihat dan pelajaran yang dibawa oleh di Quran ditunjukkan Nabi SAW mereka pun menjadi orang yang tidak dapat memahami tak dapat menangkap walaupun contoh itu sepatutnya mudah difahami walaupun oleh budak kecil. Pengenai contoh seorang guru yang saya beri kepada tuan ketika mengajar geografi, air itu mengalir dari atas ke ke bawah. Lihat pada diri kamu sendiri, kamu buang yang kecil, maka mudah untuk faham begitu bukan? Tapi sifat mereka yang angkuh, yang bersifat kepala batu, keras kepala, sombong dan mandang segala benda dengan sinis menjadi ukuran kebendaan, mengapa kami kena ikut orang-orang miskin ini? Mengapa kami tidak dipilih lebih awal? Mengapa kami tidak dijanjikan pulangan begitu menjadi penguasa di sini sebagainya? Lagi-lagi isu-isu kebendaan yang mahal mereka. Dan kemudian kita juga kita dapat pelajari pada surah yang mulia ni setiap mukmin mestilah berdiri teguh di atas perkara hak tanpa ada keraguan sedikit pun tanpa ada istighfaf kepada agama ini jangan seperti digambarkan bersifat khafif itu mudah untuk diperdayakan digoda seperti satu yang ringan mudah ditolak angin ke mana angin bertolak ke mana angin bertiup begitulah dia ditolak maka seorang mukmin jangan sampai terpengaruh dengan kejahilan golongan musyrik ini kerana khitab yang digunakan oleh Allah di ujung ayat ini wala nakal alladheena la yuqinun ya kalau dapat kita lihat sudut redaksinya ditujukan kepada nabi tapi ini maksudkan umat baginda sallallahu alaihi wasallam namun jika ini maksudkan itu hanya nabi Muhammad sallam sahaja maksud ayat ini ialah kewajipan nabi untuk konsisten teguh melaksanakan dakwah baginda kerana seandainya baginda mengalami turun semangat ataupun dia pasti orang kafir akan mengatakan Muhammad adalah orang yang mudah buah fikiran inconsistent tak konsisten dan tidak memiliki komitmen terhadap prinsip ini sendiri mudah surah ini memberi kepada kita satu gaya berfikir dalam kehidupan bahawasanya umat Islam adalah umat yang akan menang mereka pasti akan diberi bantuan oleh Allah tapi mestilah mereka menepati memiliki kualiti-kualiti yang ditentukan yang telah kita bincangkan banyak lebar dalam surah ini walaupun asasnya menceritakan kejayaan tu satu bangsa jauh sebelum kita tapi kemenangan itu pasti akan berulang dan kembali kepada umat Islam walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikr anal arda yarifuha ibadi salihun kami telah tetapkan daripada zabur lagi yang kami wahyukan kepada Daud alaihi salam bahawa kemenangan tetap akan بحق يقول لك ان يكون هناك من يقول لك ان يكون هناك من يقول لك ان يكون هناك من يكون هناك من وبارك هناك من يكون هناك من الله هناك